meter pula habis. Tak kena, tak kena. Ada. Itu kat sini ah, sini. Dekat sini. Bukan. Dekat tepi sudut sini. Sini, Pak. Main. Galon tu tepi dulu tak? Hah? Galon. Takut dia masuk situ, Kang. Tak dapat ngempak dia tu. Palu di mana? Oh, no. Hah? Takut dekat buluh tu. Takut dia sembunyi kat buluh. Tak ada situ, Pak? Hah? Tak ada. Kat buluh. Jangan dekat mati memang kau. Tunggu dulu. Ada tak sini? Tak dapat dia tengok. Tengok sini, Pak. Sini. Bapak tengok sana, tengok sini. Aduh. Besar. Saya maju ni je. Besar tu, Pak. Dia dah maju belum masuk lagi. Kat buluh lah tu. Takut selek kaki tu. Ha, senang. Ha? Senang. Itu lah. Itu tadi dengan bersandar itu tak puas hati. Bersandar gitu tadi tengok. Lain model. Kaki tu lah tu selek tu. Ini boleh lepas ni nak. Ha? Ah, itu lah kaki. Belah kaki belah sana. Kaki belah sana tu. Okey. Yang belakang. Okey, kucing. Itu kepala dia. Itu kepala dia, Pak. Ya. Itu kepala dia. Ah, tu. Ini tegas tom, Bang. Ini sedang itu. Dalam kak. Dan sempang. Kumpang. Hei, Pak. Jaga, Pak. Kau. Ha? Kita nak menurut kau. Hebat ni. Urut. Ini burung gantak ni. Bismillah. Ah, layang. Best. Besar. Besar.
Ano rin ka, eh? Ito. Isa lawan.